I don't need you in my life. Yes, Reza, aku tengah drive. Damn. Oh my God, guys. Hi, Akim, Amalina, Momoy, Ibrahim, everyone. This time, jam. Okay, guys. Saya baru balik daripada Medan Mara. So, Nana Mahzam Beauty, kita buka booth kat sana. So, if you guys hari tu tengok kita punya live pakai new makeup brush, ada 8 batang for beginners ataupun for basic use makeup brush. Kalau korang nak beli, kita memang tak ada jual dekat Shopee, kita memang tak ada jual dekat website, kita hanya jual dekat 3 hari booth, start hari ni, besok dan juga lusa. Kita akan ada dekat Medan Mara. Kalau korang tak tahu Medan Mara dekat mana, korang boleh waste or you guys can pergi Pertama Kompleks, sebelah Pertama Kompleks tu. Aha, dekat Hotel Primera Hotel ke whatever kat situ. Dekat dalam tu, dekat Medan Mara, cari kita orang dekat tingkat 2. So, semua Nana Mahzam Beauty kita put on sale. So, you guys have to come. Fusion pun kita jual murah. Kulit pun kita jual murah. Semua kita jual murah. Dua. This is Cherry Bomb. Oh my God, guys. So, ni Fusion. Saya pakai daripada pagi tadi sampai sekarang, nampak. Dah habis event pun tak touch up, ya. Yeah? Lie to myself. Hey. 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 Tangan, kenapa tangan I? Fail. Hey. Korang on the way balik ke? Oh my God, it's so Teng Farah. Lagu lain? You know me. Apa lagu ni? This is not even my playlist. Okay, lagu ni boleh. So what you do? Jenama apa limik tu? Jenama dia Nana Mahzan Love. Ni kita makan nasi kelabu tadi pun masih lagi utuh, ya. You make me so what you do. Rambut aku dah penyek. So, tapi kalau korang nak datang Medan Mara besok, kita bermula dari jam 10 pagi sampai pukul 6 petang, insyaAllah. So, korang boleh datang. So, boleh jumpa saya, boleh jumpa Reza Muhammad, boleh jumpa my team dekat sana. So, kalau korang tak pernah nak cuba sebelum ni sebab nak pegang, nak tengok, nak cuba, nak pakai kat bibir, nak cuba dekat kulit dan sebagainya, this is the time. Medan Mara, Kuala Lumpur. Korang datang dan cuba all the product because I myself using it and I really love it. Okay, ni nail polish to match my lips, tapi pakai sebelah je, pakai satu je. Sebab ni peel off. Sebab tadi dekat booth tadi kan kita nak tunjuk ini boleh peel off. Kita dah pakai semua, dah kita dah peel. So this one tinggal satu je. So kalau korang nak nail polish yang telus air, telus oksigen, telus kasih sayang dan juga kepura-puraan. Lah, telus kepura-puraan. So korang boleh datang besok dekat Medan Mara 10 pagi sampai 10 pagi sampai 6 petang. Okay, I don't wanna go, don't need to say, but I really need to get together. Oh, do so what you do. You make me tiba-tiba macam serak sikit suara tu, macam sedap leh. Only tomorrow ke? No, only tomorrow. Today, tomorrow and day after tomorrow. So Khamis, Jumaat, Sabtu. So Jumaat ni dah habis lah kan. So Khamis dah habis lah. So besok Jumaat kita ada 10 AM, 10 pagi sampai pukul 6 petang. Okay. I try, but the feeling just so strong. Make me. Hey.
apa lagi nak cakap tadi? Okay, dekat sana juga, kita dekat second floor tu ada banyak beauty brands as well. So ada satu floor tu dia jual baju-baju, kalau korang nak cari baju-baju. Ada jual makanan-makanan, kudap-kudapan dan sebagainya. So if you guys go there, ada macam-macam benda. Ha. Sebenarnya kat situ selain dah boleh beli Senada Mazam Beauty, you guys boleh beli barang-barang lain, okay? You make me makeup remover berapa ya sebotol? Okay, makeup remover kita ada dua jenis. Satu yang 250ml yang besar tu. Dekat booth kita jual RM30 sahaja. Dekat website ataupun dekat Shopee kita jual RM39.90. So kalau you guys nak jimat, nak beli banyak barang Nana Mazam Beauty, beli dekat booth sebab kita akan bagi more discount and lebih untung lah. Nana Mazam Beauty tak join InstaFest by Nelisa ke? Orang JB nak pegang-pegang gak barang-barang pun Nana Mazam Beauty. Tak ada pun diorang ajar. Kita tak tahu pun. Le, maksudnya ni. We don't even know what we are, you about. Don't even say I love you no more. Say you won't be feeling no love. Girl alive. Some people work things out and some just don't know how to change. Let's know it till the water runs dry. Remind what childhood life has been like. Oh my god. Let's know it till the water runs dry. Tak pernah tak kelakar. Ramah pula tu. Alah. Kalau DM tak pernah tak reply. Alah. Check it. Pen OOTD tak ada ke Kak Nak? Ada, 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 ada. So cari je OOTD Pagar. Okay? Dekat Nana OOTD Pagar ada seluar ni. Kenapa aku suka? Suka feeling kan? Nyanyi, nyanyi feeling. Nyanyi. Beli kulit come with brush. No more, we don't have that promotion anymore. There's no way to the water and dry. You punya memek muka je dah kelakar. Kulit berapa RM? Kulit 75. Tapi kita tinggal shades untuk light je. Medium dah habis. Style lah anti-anti kat Nana kunci. Hey, kunci ni adalah kunci ke hati awak. Duh. Some people work things out and some just don't know how to change. Sekarang request nak lagu fast ke lagu kakak melayan perasaan? Ah, tapi soal aku hilang ni kenapa? Yelah tadi kan dekat booth kan macam seronok sangat. Aina Nini .s5. Wow. Jemput makan nasi goreng sardin. Kau aja. Hi Shaz. Oh my god, I miss you Shaz. Bila kita nak buat reunion? But quite busy. Kadang-kadang malam ni nak masak apa? Memang tak sempat aku nak balik masak ni pun. Sampai pun dekat-dekat nak maghrib ni. Maybe bawa budak-budak keluar balik je lah. Keluar balik pula. Keluar makan. Apa 80s baby mesti tahu lagu ni. Kumpulan apa yang menyanyikan lagu ni? Come on guys. Hey. Oh why, oh why. Hey. Siapa nyanyi lagu ni? Come on guys. Come on.
tahu kat chorus dia. Cat, hey. Alah, dia jawab betul. Betul, it's TLC. Okay, ada jawab betul, kita tukar lagu lain. Come on, siapa yang lagu ni? Ini lagu baru, takkan tak tahu. Baby, you know what I wanna, wanna need, baby. Please, please. Baby, turn around and just. Bruno Mars dengan siapa? What I need, baby. Please, please. Lollipop kan. Okay, Bruno Mars dengan siapa? Come on, guys. Kita tengah goreng ikan pun tengok live Nana ni. Mesti ikan tu akan sedap. Pasanglah lagu Boys to Men. Tease me, baby, turn around and just tease me, baby. You know what I wanna, what I need, baby. Please, please, baby. Okay, okay, okay. Boys to Men, 'cause you asked for it, 'cause I love it as well. Kenapa tak keluar? Yes. Yang sebelah ni kata, kenapa perempuan ni gila bawa kereta? Jalan macam semut, tak tak semut. Days gone by. Kenapa halkum kakak? Kantoi. But now those days are memories in time. Without you by my side, my heart belongs to you. No matter what I try, nobody ever did a thing that somebody knew. Hello from Melbourne, hello mate. Jam through. Sing our love as I watch four seasons. And I imagine kissing you under the mistletoe. Sense of your perfume. Okay, dah, enough of Boys to Men. Yes, lagu apa? Teka. Oh my god, this is one of my favorite singer, one of my favorite song ever. Come on guys, siapa boleh teka lagu ni? Siapa penyanyi lagu ini? Tajuk tak apa, penyanyi. So tell me how it's been. You're the only one I miss the good again. Ni apa? You're the only one left to not forget. And you ring my heart. You're the only one who knows that I time. Beyonce, betul tepat. Idris. Idris kena megah ni. Tears on my face. Kita sampai chorus eh. I know I'll be there at the end of a day. I don't wanna be without you, babe. I don't wanna
without you, babe. I don't wanna play that part. I know that I love you, but let me just say, I don't wanna love you in no kind of way. No, no, I don't want a broken heart. I don't wanna play the broken hearted girl. Okay, next. Betul ya, tanya. Lagu ni senang, siapa tahu. Lagu lain. Hey, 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 hey. Siapa tahu lagu ni memang. So, bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, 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 bella, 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 ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ma ti danno per sotto di me. Mori. Hey, hey, tak ada orang teka ke lagu ni, come on. Lagu ni buat happy. Okay, tak ada orang jawab. Okay, bye, next. Edemundo. Okay, lagu ni, come on guys, lagu baru. One of my favorite song. Hey, Money Heist. Betul, betul, Money Heist lah. Lagu Bella Ciao. Ni lagu current, lagu sekarang. Ciao, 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 chin, ciao. Unbreak My Heart, eh. Aduh, korang ni mencabarlah lagu Unbreak My Heart ni. Betulah. In my heart. Sebab anda minta, saya macam radio DJ pula kan. Kerana minta, kita berikan kepada anda. Buat video klip. Eh, bau nak, kenapa kau padam? Aku pun nak video klip ni gila. Kau jangan macam ni, aku tak nak video klip. Hey! CD rosak. CD. Mean all his pain, bring me out in the rain. Come back and bring back the smile. Come and take my pain away. I need your arms to hold me now. Life is so. Hey, lucky I. Kasih malah nampak dia kat rengat cermin. Everybody come and sing. Allah, Allah. Say you love me again. Undo this hurt you cause when you walk out the door and walk out of my life. Undry these tears. I cry so many nights. Unbreak my heart. My heart. Just a sad word goodbye. Bring back the joy of my life. Wait, suara Tony Braxton ni memang low, very low, high, very high. And these people in front, very slow. The day you left, life is so kind. Yeah. When you here beside me, you unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you cause when you walk out the door.
cried these tears. I cried so many nights. Unbreak my heart. Oh. Vale, vale, sama. Terima kasih. Ziharan semua gembira dengan lagu pilihan masing-masing. So kita akan berjumpa lagi di siaran pilihan lagu bersama Nana. Kita sambung lagi. Don't leave me in this pain. Don't leave me out in the rain. Bring back the night when I held you beside me. Dah sampai rumah. And bring my halaman asmara sekali. Tumuk genggam nanti minta lagu Haliman Cinta lah tajuk dia. Undo this hurt you cause when you walk out a door. Jambi! Anger at is... Tak, tengah live. It's okay, guys. I see you again next time. So, unbreak my heart. Assalamualaikum. Jangan stop. Kau gila. Aku nak duduk dalam kereta je. Kerja aku. And say you love me. I'll break my heart last. Sweet darling, without you I just can't go on. Can't go on. Okay dah. Woo! Bye, assalamualaikum.